menceritakan sebuah cerita yang bertajuk Gadis Bertudung Merah. Pada zaman dahulu, ada seorang kanak-kanak perempuan yang suka memakai baju dan tudung berwarna merah. Dia juga dikenali sebagai si gadis comel yang bertudung merah. Pada suatu hari, nenek si gadis bertudung merah ini tidak sihat. Lalu, ibunya menyuruh si gadis bertudung merah untuk membawa sebakul buah-buahan untuk neneknya. Lalu ibunya berpesan supaya tidak berhenti di pertengahan jalan dan bercakap dengan orang yang tidak dikenali. Si gadis bertudung merah ini pergi dengan penuh gembira. Sepanjang perjalanan dia untuk ke sana, dia ternampak beberapa buah pokok bunga yang cantik. Lalu, dia berhenti dan memetik beberapa untuk diberikan kepada neneknya. Dan tanpa dia sedar bahawa seekor serigala sedang memerhatinya. Lalu, serigala itu menghampirinya. "Wahai si gadis yang comel, ke mana kamu hendak pergi?" "Saya ingin pergi ke rumah nenek. Nenek tidak sihat." "Oh, bolehkah saya tahu di mana rumah nenek?" Si gadis bertudung merah pun menceritakan jalan selok-belok untuk pergi ke rumah neneknya. Tanpa membuang waktu, serigala pun pergi ke rumah nenek untuk menyuruh nenek membuka pintu untuknya. "Nenek, oh nenek, ini saya, si gadis bertudung merah, cucu nenek." Lalu, si nenek pun berkata, "Masuklah sayang, pintu tidak berkunci." Tiba-tiba, serigala pun menerkam nenek tanpa nenek sempat berbicara apa-apa. Serigala pun pergi duduk di katil nenek dan memakai kacamata nenek dan baju nenek. Seketika itu, si gadis bertudung merah itu pun sampai ke rumah neneknya. Dia terkejut. Kenapa pintu nenek terbuka? Dia masuk ke dalam rumah dan melihat nenek sedang baring di atas katil. Tapi, dia tidak tahu sebenarnya nenek itu adalah serigala yang tadi. "Nenek, kenapa saya tengok mata nenek semakin besar?" "Ini adalah untuk melihat kamu dengan lebih senang. Nanti tidak perlulah nenek memakai kacamata lagi. Lalu, kenapa saya melihat gigi nenek semakin tajam?" "Ini agar saya dapat menatah kamu dengan penuh kelazatan." Alangkah terkejutnya si gadis bertudung merah rupa-rupanya melihat itu bukan neneknya, malah serigala yang dia jumpa di hutan tadi. Tanpa membuang masa, serigala pun memakan si gadis bertudung merah. Lalu, dia berasa kenyang dan mengantuk. Dia pun tidur di atas katil nenek. Pada ketika itu, sang pemburu sedang lalu di keliling rumah nenek. Dia mendengar dengkuran yang sangat kuat di tingkap bilik nenek. Lalu, dia memanjat dan mengintai. Alangkah terkejutnya dia melihat sang serigala sedang tidur dan melihat perutnya buncit bukan seperti biasa. Aku rasa dia mesti dah makan nenek. Aku mesti buat sesuatu." Lalu, sang pemburu pun membelah perut serigala dan mengambil si gadis bertudung merah dan neneknya. Sang pemburu pun langsung ambil berbatu-berbatu di luar rumah untuk memasukkan ke dalam perut sang serigala lalu menjahitnya. Beberapa minit kemudian, sang serigala pun bangun. Dia pun melarikan diri dan memanjat bukit. Namun, akibat batu di dalam perutnya, dia tidak boleh memanjat bukit dengan seimbang. Lalu dia jatuh dan mati. Nenek dan si gadis bertudung merah berterima kasih kepada sang pemburu. Jikalau tiada sang pemburu, mereka mungkin telah mati.